Mari makan. Biar saya tolong. Kenapa anak saya lebih rendah? Kekurangan penyerapan nutrien boleh menyebabkan masalah tumbesaran. Pediasure kini dengan mini peptida, arginina dan vitamin K2 serta vitamin D membantu penyerapan kalsium untuk pertumbuhan tulang yang kuat. Sokong potensi tumbesaran si manja. Saya dapat. Adiwira. Pediasure menyokong penyerapan nutrien tulang yang kuat.